السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فيا أيها المسلمون ويا أيتها المسلمات اتقوا الله فقد فاز المتقون Kau muslimin muslimat para jamaah surau al Bandar Sajana Putra yang dikasihi lagi disayangi kerana Allah SWT Selamanya selamat hari raya maaf zahir Batinah lah pasal lambat ha, ni betul-betul maaf zahir Batinah kerana terlambat Lewat sikit pasal Ustaz tadi daripada sekolah anak daripada latihan uh, bola jaring Maka tuan-tuan dia terang nak tunggu dia keluar lambat Maka tuan-tuan saya semayang dulu di sana baru datang daripada masjid sana Baik Ha, kita sambunglah cerita daripada kitab uh, Fiqhul Awlawiyat Kerana jadual kita hari Senin Adalah Fiqhul Awlawiyat Pada bul bulan apa minggu lepas Kita dah bincang tentang Tauhid Apa apa Dipanggil perkara asas Tauhid Sekarang kita pergi kepada fiqh Iaitu fiqh Al-Awlawiyat Sarangan daripada Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullahu taala anhu kita tengok muka surat yang telah 34 pengen bawah sekali di bawah tajuk hajat umat Islam terhadap fiqh keutamaan hajat mana apa keperluan pasal apa umat Islam perlu kepada fiqh aulawiyah Tadi saya mengajak di Masjid Darul Ehsan kuliah Duhah tentang empat perkara yang menghalang umat daripada memahami al-Quran. Salah satunya ialah kerana kita mengutamakan dari segi pronunciation, dari segi penyebutan. Kita tidak tumpu kepada pemahaman kita banyak mengaji Quran ni hanya pada penyebutan saja sebut makhraj panjang pendek dengung yang tu kita banyak buang habis masa sehingga kan dalam bab pemahaman kita kurang memberikan perhatian ha, jadi dia kata punca faktor yang menghalang kita memahami al-Quran kerana kita tidak mengutamakan yang utama iaitu isi kita lebih utamakan kepada yang kulit itu kata Imam Ghazali Imam Ghazali tentang bukannya orang Arab. Dia orang ajar macam kita, dia Parsi. Nah, dia pun kata dia pun bukan lidahnya melidah Arab sangat. Jadi dia kata kadang kita ni duk tekan sangat bacaan betul nak perbetulkan bacaan mengambil masa lama sehingga kan dia kata kita tinggai apa yang penting iaitu isi kepada al-Quran, pemahaman, penghayatan terhadap al-Quran itu di Tinggalkan. Baik. Itu pun masuk dalam fiqhul awla wiyat. Keutamaan yang mana satu. Demikian juga ganjaran pahala. Sebab dia masa tentuan Quran turun kepada Arab. Jadi sahabat-sahabat Nabi, dia tak tekan lah dari sudut pronounce. Dari sudut penyebutan. Dia dah sebut elok lah. Dia tumpu kepada pemahaman. Sebab tu dia tidak akan pindah ayat baru sehingga mereka menghayati ayat yang la yang lama. Ya kadang-kadang ambil satu bulan, kadang-kadang satu minggu baru mereka akan pindah. Maknanya mereka menghayati, mereka betul-betul memahami, menghadamlah kita kata nak lah. menghadamkan ayat satu surah satu surah tu baru pindah ke surah yang la yang lain. Baik. Demikian juga ganjaran pahala yang akan diterima seorang hamba adalah mengikut besar kecil, perbuatan kebaikan yang dilakukannya, seperti juga ancaman seksa, mengikut besar kecil, ranking lah kita kata, ikut ranking, besar kecil tu, ikut apa ranking satu, ranking dua, ranking tiga, macam kita kata dalam bak semayang, dalam bak ibadat, apa nombor satu, apa nombor dua, ha, tu kita pilih lah, begitu juga dosa pun, dosa pun dia ikut besar ke, kecil, dia kata, balasan nanti seksa, pun mengikut ranking mengikut mana dulu mana besar mana utama mana kecil mana kedua mana ketiga mana keempat begitulah cerita mengikut besar kecil keburukan dan dosa yang telah dikerjakannya semasa hidup kebanyakan isi kandungan al-Quranul Al Karim memerintahkan manusia untuk melakukan perbuatan-perbuatan baik dan berfaedah serta sebab-sebabnya dan melarang mereka daripada menunaikan amalan-amalan buruk dan merugikan serta sebab-sebabnya. Ah ha, gitulah Quran dia mention kepada kita. Quran bagi tahu kepada kita perkara ni baik. Sebab apa dia baik? Ah ha, dia bagi tahu. Perkara ni kurang baik. Perkara ni baik. Benar perkara ni paling baik. Ah ha, gitu. Nah ha, tu dia panggil afdal. Afdal tu paling, paling baik. Afdal. Aula paling utah, utama. utama. Afdal paling lah uh, lebih makna paling uh, terbaik lah kita. Ahsan. Tengok perkataan guna ahsanu amala. Ahsan makna paling terbaik, paling baik. Hasan baik biasa. Nah, ahsan terpaling ba baik. Yang Allah nak ialah terpaling baik. Sebab tu dia kata liya ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji kamu siapakah di kalangan kamu yang terbaik amalannya. So nak kita kena pilih ya. Yang terbaik itu yang mana? Ha, jadi begitulah cerita dia. Nah, semayang berjamaah di rumah ha, dengan semayang berjamaah di surau mana yang terbaik? Ha, kita pilih yang terbaik di masjid, di masjidil Haram, di masjid Nabawi, ha, di masjid Aqsa. Siapa yang boleh mampu sila. Yang tu yang terbaik. Nak dapat pahala banyak kemudian tuan-tuan dan puan sekalian ganjaran perbuatan baik akan diterima seseorang di akhirat kelak adalah sangat besar dan tidak dapat dibandingkan dengan ganjaran yang pernah diterimanya di atas dunia begitu juga balasan siksa yang diterima oleh mereka yang berbuat kejahatan juga kalau dibalas di dunia tu dari sudut kejahatan sikit saja jika dibandingkan dengan akhirat kita tengok baru ni beruterai meletup gas dia punya panah dia tu secayak kereta, cayak bangunan, cayak cat semua. No? Bukan duk dalam api pun. Bahang dia tu. Tu baru api tu ni. Belum api ni. Neraka lagi. Ha tu dia kata tak leh dibandingkan dengan api neraka Allah lagi dahsyat. Api dunia satu daripada 70 juzuk. 70 kali ganda api na, neraka. Ha? No? maka al-masalih penutup kepada tajuk ni tajuk kecil ni al-masalih apa dia kebaikan masalih makna kebaikan ada satu masjid ha? satu masjid ustaz pi baru ni dia bubuh nama biru dia tu biru kebajikan dan kemaslahatan ummah Ustaz tengok dia guna perkataan maslahah. ni maslahah tu adalah kemaslahatan. Bukan kemuslihatan. Maslahah dengan mafsadah dua tu. Mafsadah rosak. Maslahah kebaikan. kita nak buat satu keputusan mengikut kepada dua. Yang pertama, masalah ni ada tiga. Yang pertama, masalah al-mubahat. Kebaikan yang hukumnya boleh harus. artinya, nak nilai sesuatu perkara yang kita nak buat keputusan tu kita tengok pada masalah yang mubah. Perkara-perkara yang kebaikan, yang membawa kebaikan, yang harus. Yang pertama. Yang kedua, al-masalih al-mandubat. Al-mandubat makna sunat. Perkara itu perkara yang membawa kebaikan dan perkara itu disunatkan. Mandubat, dituntut, disunat. Menjadi sunat. Tadi harus, saat ini sunat. Ha, jadi mana kita nak utama? Yang ketiga, masalih al wajibat kebaikan yang hukumnya wajib. Ha, jadi kena nilai situ lah mana utama? Masalih wajib, masalih sunat, masalih harus hak wajib tu yang kena utamakan. Nah, ha? kemudian dari segi mafasid, mafasid ni mana? Uh, kerosakan Kerosakan itu kerosakan keburukan yang macam mana? Terbagi tiga juga. Iaitu terbagi kepada dua. Ha, bukan tiga, dua. Iaitu mafasid al-makruhat yang makruh. Yang dibenci makruh lah kita kata. Dan yang kedua al-mafasid al-muharramat. Keburukan yang haram. Keburukan yang makruh. Hak mana utama? Kita kena highlight keburukan yang haram tu dulu. Hak makruh tu nanti saat tu. Jangan diutamakan, jangan dihalatkan sangat. Nah, no? kita bertolak ansur sikit. Pasal dia dalam makruh baru. Nah? Yeah? Ha, jadi kita pi tekankan yang mafsadah yang al-muharramat. Kita bantras yang tu dulu. Membantras kerosakan-kerosakan kerosakan yang haram. Antara dua nak bantras yang mana dulu? Bantras uh, Pembantasan terhadap kerosakan yang makro ataupun kita nak membantas kerosakan yang yang haram nah ha? ha, gitu antu ha, kadang-kadang kita perkara-perkara ha, yang kita rasa boleh rosak lagi hubungan walaupun benda tu tak eloklah dari segi adab dari lah tak sampai haram pomonya orang dia makan dengan kiri kita tegok jadi masalah dia jadi putus sihat rahim, dia jadi berkelai, dia jadi dendam, dia jadi bergaduh. Dengan dengan kita, tak tegok. dan kita kata, oh kita baca balik makan tengah kiri ni bukan satu yang haram. Dia masuk dalam perkara yang mak makro. Dia tidak haram lagi, tak -hat payah ni lah. Kita tengok dulu kawan dengan dia dulu. Nah, no? Kadang-kadang benda-benda lagu tu, sensitif. Bawa pi sampai tak bercakap sama. Okey, kawan tu tegok, makan tangan kiri. Dia macam-macam. Dia tak jawab masa tu. Tapi dia marah. Dia rasa dia malu di depan orang dia tu. Lepas tu kan dia asut orang suruh. Benci kepada orang yang tegok dia tu. Ha, jadi tentang kena tengok. Kalau benda tu. Eh tak apa lagi Baru duduk dalam benda makro bukan benda tu haram lagi benda tu tak berdosa mana lagi ha kita tak teguk lagi tak apa kot kerana itu lebih orang kata apa lebih lebih membawa kebaikan daripada kita teguk jadi membawa keburukan yang lebih ber yang lebih besar putus satu rahim dan sebagainya tu kadang-kadang kalau perkara-perkara yang makruh-makruh ni dia lewatkan tegurkan sikit tak apa daripada kita dengan yang rosak, yang haram itu kita kena utama yang tu tegak yang tu dulu ha? Ha, jadi itulah dia nak abang bagi kita ada tiga dalam bab masalih ada tiga dalam bab mafasid ada dua mafas keburukan kerosakan yang makro kerosakan yang haram ha, gitu Bagaimana kebaikan dan keburukan dunia akhirat dapat dikenali? Ha, macam mana kita nak kenal masalah dan mafasid dunia dan akhirat? Mafasid dunia apa dia? Masalih dunia apa dia? Masalih akhirat apa dia? Mafasid dunia apa dia? Mafasid akhirat, akhirat apa dia? Ha, ini istilah-istilah lah. Istilah yang kita kena hadam juga. Kalau kita mengaji Tauhid kemarin ni, ada istilah jirim, jisim, jirim, apa bala tu. No. Ha? Ada arat lagi. Ha, kita baca baru ni. Ha, ni dari segi fiqah dia ada istilah dia juga. Masalih, mafasid dan sebagainya. Nah, ha? ha, Tuan-tuan ingat, masalih kebaikan. Mafasid, keburuk, keburukan, kerosakan ha? Baik uh, Kebaikan, keburukan dunia, keburukan akhirat itu Serta sebab-sebabnya tidak dapat diketahui dan dikenali Melainkan melalui syariat Islam Apabila ada sedikit perkara mengenai keduanya yang tidak diketahui Maka mestilah dirujuk kepada petunjuk-petunjuk dan dalil-dalil syarak Iaitu Al-Quranul Karim, Sunnah Rasulullah, Ijma' dan Qiyas yang muktabar serta cara pengambilan dalil yang benar. Ha tu cara dia tak ada pekah ni. Pendalilan, dalil dengan madlul tu kena bagi kena. Nah. Ha? Dalil ni madlul dia apa dia? Ha gitu. Kalau nak qiyas pun qiyas dengan yang betul, tak boleh qiyas dengan yang mufar, Mufarik ataupun qiyas ma'al fariq, tak boleh. Dia kena qiyas yang tepat. Apple dengan apple kita kata begitu. Nah, dia tak boleh dengan apple dengan orange. Nah, dia tak kena. Gitulah nak abang kata. Ijma' Kias. Kias tu pun kena ikut kaedah. Dan nak mengambil dalil tu pun kena ikut kaedah dia. Tak boleh ikut awal nafsu. Adapun kemaslahatan, kebaikan ni. Eh? Kehidupan dunia, keburukan dan sebab-sebabnya dapat dikenali dan diketahui melalui perkara-perkara darurat. Yakni tajribah pengalaman. Darurat ni makna kebiasaan keperluan doruri doruri kebiasaan kebiasaan dan sangkaan sangkaan yang hampir pasti dalam bab kebaikan dunia tu kita tahu dah melalui pengalaman melalui kebiasaan melalui sangkaan apabila ada perkara yang kurang jelas maka hendaklah dicari hujah-hujah dan alasan-alasannya sesiapa yang ingin mengetahui perbandingan kadar antara kebaikan dan keburukan maka bolehlah ia menjadikan akalnya sebagai timbangan ah ha, mizan pula fikhul mizan timbang dengan syarat bahawa belum ada ketentuan syarak yang jelas mengenai perkara tersebut ah ha, jadi syarat benda hak kemaslahatan dunia ni tak ada dalil syarak yang jelas ah ha, bolehlah kita putus dengan pertimbangan ha, akal tetapi kalau dah ada keputusan daripada syarak yang jelas terhadap sesuatu perbuatan tu maka kita tak boleh nak timbang-timbang lagi lah. Kita kena taat dan patuh kepada syariat. jadi bermakna yang nak boleh timbang tu perkara-perkara yang tak ada dalil yang jelas tentang uh, sesuatu perkara kebaikan dunia itu tak ada. Kalau ada dari daripada Quran Sunnah, ha, tak boleh lah. Jangan nak timbang lagi lah. Kena taat saja. Tak boleh ditimbang-timbang lagi lah kena taat. Setelah itu, macam kita kata arak daripada kata ubat lah, arak ni bagus lah, panaskan badan lah, apa lah. Eh, tak ada arah. Tak boleh lah duduk timbangan tu, okay, itu kalau naik atas apa, apa ni, bukit apa, Everest gunung Everest nak bawa minum arak pasal panas. Nak bagi sejuk, badan kita sejuk, dia nak pergi panas. Haa, tu semua tu tak ada arah. Am, tak boleh duduk main akhir itu. Haa. Sebab Quran dan hadis telah mengharamkannya secara total. Nah, tidak ada dorurat-dorurat. Oh, doruri boleh makan. Oh, dorurat aku ni. Pasal nak pergi pandai badan. Ah, no. Jadi bermakna yang tu ada dalil. Hak mana yang boleh ditimbang-timbang dengan akai ni? Perkara-perkara yang tidak ada dalil syarak. Ketentuan syarak yang jelas. Yang kata'i lah. Tak ada. Ah, yang tu boleh kita timbang antara macam benda-benda bau ha? Nak, nak, diharamkan suatu benda tu Kita bukan boleh pandai-pandai Dia mesti melalui Suatu uh, proses yang ketat Macam nak haramkan rokok tu Bukan senang tu Lama Nabi tak ada ya? Dalil pun tak ada Kita nak kena guna dalil-dalil yang Umum Dalil yang khusus tak ada Macam dia kata Dalil daripada hadis Nabi melarang isap rokok ha, Tak ada yang kita kena guna dalil mudarat, dalil apa daruri, mafsadah-mafsadah maf tadi tu. Ha, yang tu yang putus jadi dalil yang patua kata haram, patua dunia, patua negeri, patua Malaysia. Ha? Mereka kena timbang tara dengan dalil-dalil yang umum. Pasal benda tu benda yang baru. Ha, jadi arak, ha, dia kata dikaitkan dengan arak, ada disiramkan apa nama alkohol ke apa-apa nak bagi tagih. Ha, tu yang tu yang tu yang menjawabkan dia jadi haram ada yang kita mafsadah rosak badan rosak apa semua ha jadi ada yang dalil pula dia kata oh rosak gula pun rosak Tuhan makan apa gula di marah kita pula dia hisap rokok dia marah kita kata dia hisap rokok oh, pembinasa badan dia kata pembinasa badan apa gula tu lagi binasa badan dia pun kami hisap rokok sihat pun hang tu kenci mane ha no dia buku tu <laughs> maka tuan-tuan ha, jadi payah kira jadi bermakna hang kena jawab dengan pok pok majlis patualah Jangan duduk tengkak dengan kita. Kita bukan ahli majlis fatwa. Kita cuma habak fatwa daripada majlis fatwa. Jadi, <laughs> hang tak mau taat, hang tak mau patuh, hang ikut. Sekarang hang lawan dengan mereka nanti di akhirat esok. Ha? Jadi, kita beli laluan azan insyaAllah. Allahumma salli alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ḥa ngā mū Hayır. Ati Sayyidina Muhammad Wa ba'as maqaman mahmudin Inna kala tuqifun Jadi tuan-puan sekalian kita nak Buat kesimpulan daripada pengajian kita Maknanya apa yang Ustaz Uraian tadi Setelah ia Setelah itu barulah ia boleh menetapkan satu-satu hukum baru Dengan tidak terkeluar daripada kaedah Umum syarak jadi satu benda yang baru Kita nak tentukan hukum dia haram ke Kena ikut kaedah Kecuali perkara-perkara yang termasuk Di dalam kategori Amrun ta'abudi am Amrun ta'abudi am Yang ini perkara yang semata-mata ibadah Dan tidak ada sesiapa manusia Yang dapat mengenal pasti kebaikan Ataupun keburukannya Maka jadi satu benda yang baru, yang tak ada dalam nas, yang kotai, yang jelas, maka yang tu kerja para fuqaha kerja para majlis fatwa untuk menjatuhkan hukum berdasarkan kepada kaedah kaedah syarak bukan boleh ikut suka-suki kita nah dengan melakukan cara-cara tersebut di atas maka dapatlah kita mengetahui kebaikan atau keburukan sesuatu perkara walhal tidak ada suatu kewajipan ke atas Allah Taala untuk mendatangkan kebaikan atau mencegah keburukan kepada manusia seperti juga tidak menjadi kewajipan ke atasnya untuk melakukan penciptaan makhluk, memberikan rezeki, memerintahkan kewajipan-kewajipan agama, menganugerahkan pahala atau siksaan. Semua itu harus bagi Allah Ta'ala tu kita kata. Sifat harus bagi Allah Ta'ala tu dia tidak wajib atas diri dia untuk nak balas kebaikan kepada kita. Tak ada wajib. Sebab so, itu dalam ilmu uh, usuluddin atau kita panggil ilmu kalam atau kita panggil ilmu apa? Ilmu tauhid. Ada sifat 20 wajib, sifat mustahil. Satu lagi dipanggil sifat harus. Ha ni semua doktor harus saja. Bagi Allah Ta'ala iaitu tidak wajib bagi Allah Ta'ala untuk melakukan ciptaan kita, cipta kita ikut suka dia. Dia nak cipta kita, tak cipta itu dalam harus. Nak balas ke kita baik pahala ataupun nak seksa. Itu semua sifat harus bagi Allah Ta'ala. Sesungguhnya perbuatan Allah Ta'ala mendatangkan kebaikan dan mencegah keburukan serta kerosakan bagi manusia adalah semata-mata kerana kurnia dan kasih sayangnya terhadap mereka. Bukan kerana kewajipan dia. Dia nak bagi baik ke kita, dia nak bagi apa nama kelebihan dia, kurniaan dia, limpah kurnia dia. Dia tak wajib bagi dia. Itu hanya hanya dipanggil sebagai kasih sayang dan limpahan kurniaannya sahar, sahaja tak boleh paksa Allah aku buat baik hang kena bawa aku dalam syurga tak boleh dia bukan masuk boleh duk paksa-paksa dia dia semua tu harus saja bagi dia, dia nak balas ke kita kebaikan dia nak siksa kita semua duk dalam harus saja bagi diri dia lah maknanya duk dalam ikut suka dia tak boleh nak paksa dia Ha? maka tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT Habis tajuk tu jadi nanti kita sambung tajuk tujuan uh, objektif kitab ini disusun iaitu satu lagi nama Qawaid Al-Ahkam. Tujuan disusun kitab Qawaid Al-Ahkam. Itu kita tulis tujuan disusun kitab Fiqhul Aula Wiyat. Lepas pada dia tulis kitab Fiqhul Aula Wiyat, dia tulis pula kitab Qawaid Fikah. Qawaid tu mana? kaedah kaedah fe peka. Ha, jadi kaedah kaedah peka tujuan dia tulis pasal apa? Ada sebab dia ditulis sebabnya adalah kerana nak bagi kita faham kaedah kaedah dalam penentuan hu, hukum. Ha, nak bagi kita tahu macam mana nak satukan satu satu hukum tu berdasarkan kepada kaedah. Jangan kita jatuh hukum tak ikut kaedah. Ha, yang tu wasak pekah dia kena ikut kaedah dia dia ada kaedah-kaedah dia yang tertentu nah wallahu taala a'la wa alam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asr inal insana lafi khus. illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis salih